salam sejahtera. Saya Puan Sun Siuli dari SMK Raja Jumaat Port Dickson. Dalam PNP saya hari ini, saya meminta pelajar berada dalam kumpulan masing-masing untuk mengukur ketinggian struktur-struktur yang ada di kawasan sekolah. Boleh cikgu tahu apa yang you lakukan? Apa yang you nak lakukan? Saya nak mengukur ketinggian tiang YTL ni. Sebenarnya ketinggian kerusi dengan batu ni adalah 63 cm, iaitu ketinggian base untuk tapak YTL. Seterusnya, seorang student akan diri atas kerusi tersebut dan ambil sudut dongak. Selepas mendapat sudut dongak, kita akan guna tangent, formula tangent untuk mengira ketinggian YTL tersebut dan ditambah dengan ketinggian pelajar tersebut. Okey. Siapa yang nak mengukur? Siapa yang nak pegang? Kau Aichun pegang. Kau Aichun mengukur, kita orang pegang. Okey. Sekarang kita akan mengukur jarak daripada pelajar ini dengan tiang YTL. Okey. Jadi, you ambil jarak tapak? Jarak tapak pemerhati ke objek. Okey, berapa ukuran? 500 cm. Kalau diambil terus daripada tiang YTL tersebut, tambah jarak daripada objek, total jarak adalah 641 meter. Okey, baik. Bagaimana dengan ukuran sudut dongak? Dah ambil ke belum? Okey, berapa ukuran dia? 75. 75? Lim Hui-Hui setuju? 75? Okey, sekarang? Kita akan ambil ketinggian pelajar ini dari mata hingga ke kaki. Okey. Jadi, kamu meletakkan batu ni supaya sama aras dengan tapak YTL tu lah. Kayong, berapa ketinggian? 165. Okey, thank you. Thank you. Okey. Setelah tamat pengukuran dilakukan, pelajar-pelajar telah kembali ke dalam kelas dan kemudiannya membuat pembentangan PowerPoint menggunakan pengetahuan asas tentang sudut dongak, sudut tunduk dan ukuran-ukuran yang mereka perlukan untuk mendapat ketinggian sesuatu objek. Sudah tentu anda semua penat mengukur. Jadi sekarang tibalah masa untuk aktiviti pembentangan. Jadi satu kumpulan akan ke depan untuk membentangkan PowerPoint yang telah anda sediakan. Bagaimana pengiraan structure ataupun tiang yang telah anda ukur, ketinggian yang diperoleh melalui sudut dongak dan sebagainya. Okey, kita jemput kumpulan Tanah Joti untuk membuat pembentangan. Yang lain selepas ini. Salam sejahtera kepada guru kami Puan Sun Siuli dan rakan-rakan saya yang saya kasihi sekalian. Saya kena mempersembahkan tentang mengukur ketinggian objek menggunakan kinometer. Mula-mula kita kena membuat sesuatu kinometer. Cara-cara membuat kinometer ialah objek yang diperlukan ialah jangka sudut, gunting, benang, pemberat, straw dan pita pelekat. Cara-caranya ialah melekatkan straw pada sudut jangka, mengikat benang pada pemberat. Lepas tu, memasukkan benang ke dalam jangka sudut. Kamu akan dapat hasil kilometer sendirinya. Cara mengira ketinggian objek menggunakan kilometer. Mula-mula, mengukur jarak dari pelajar ke objek yang diukur. Selepas tu, mengukur jarak dari mata pelajar ke tapak. Sudut dongak yang objek yang kita ukur ialah 85 darjah. Ukuran mata ke tapak ialah 134 cm. Ukuran jarak tapak pemerhati ke objek ialah 3 meter.
saya menjemput kawan saya Hilmi untuk menunjukkan cara pengiraan. Cara pengiraan mengukur ketinggian dengan menggunakan klinometer. Konklusi yang dapat dari pembentangan ini ialah kesimpulannya, ketinggian dapat dikira dengan menggunakan nombor satu ialah klinometer, nombor dua, nisbah trigonometri, nombor tiga, hukum Pythagoras, nombor empat, mengukur ketinggian pemerhati dari aras mata sehingga ke tapak. Akhirnya ialah refleksi daripada projek yang telah kami laksanakan. Konsep ketinggian sesuatu objek dapat dikira dengan lebih jelas apabila perkaitan sudut dongah dan sudut tunduk diukur dengan menggunakan alat klinometer. Kami juga menghargai pengalaman ini kerana semangat kerjasama telah dapat dipupuk dengan jayanya. Sekian, terima kasih. Okey, jadi saya rasa pelajaran hari ini telah dilaksanakan dengan baik. Anda telah memberikan kerjasama yang jitu di kalangan kumpulan. Anda telah membentangkan pembentangan yang bermutu dan saya berharap perkara ini akan dilanjutkan untuk pelajaran yang seterusnya. Dan sebelum cikgu mengakhiri pelajaran hari ini, cikgu edarkan kerja rumah okay, untuk mengukuhkan konsep sudut dongak dan sudut tunduk anda. Okey, kita jumpa lagi dalam pelajaran yang berikutnya. Okey, terima kasih. Ketua Rajah boleh mengedarkan kerja rumah untuk hari ini. Pada akhir pelajaran ini, saya mendapati pelajar-pelajar telah berjaya mengaitkan konsep nisbah trigonometri, sudut dongak dan sudut tunduk dalam mencari ketinggian sesuatu objek. Pada pandangan saya, pengajaran dan pembelajaran saya pada hari ini telah memberi peluang kepada pelajar berinteraksi dengan baik di samping menambahkan ilmu tentang konsep ketinggian dan sudut dongak serta sudut tunduk. Nama saya Kulian dari tingkatan 4.1. Selepas kami menjalankan project-based learning, saya telah mendapati bahawa rupa-rupanya pelajaran yang kami pelajari boleh dijadikan sebagai aktiviti yang menyorokkan di luar kelas. Saya Arina Rudiana daripada 4.2 daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Raja Jumaat. Pada pendapat saya, projek based learning ini ialah satu pengalaman yang sangat menarik. Saya dapat belajar kerjasama antara kumpulan-kumpulan saya untuk melaksanakan tugas dengan baik dan harapan saya supaya semua pelajar dapat diberi peluang sebegini untuk mempelajari mata pelajaran dengan lebih seronok. Terima kasih.